Wan Sukairi raih 102 bakal mahasiswa dari Dun Wakaf Mempelau. Ahli Dewan Undangan Negeri Dun Wakaf Mempelam, Wan Sukairi Wan Abdullah mengambil peluang meraihkan 102 orang bakal mahasiswa dan mahasiswi dari kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Beliau dalam satu majlis ramah mesra di Paya Bunga Hotel Kuala Terengganu. Wan Sukairi yang juga pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan NGO Negeri berkata program ramah mesra ini bertujuan meraihkan kejayaan mereka melanjutkan pelajaran ke Institut Pengajian Tinggi Awam dan Swasta IPTA IPTS bersama ibu bapa mereka. Selepas mereka berjaya dalam peperiksaan di peringkat matrikulasi, diploma, di peringkat asasi dan juga di peringkat STPM dan juga STAM. Dan di mana mereka semua ni adalah pelajar-pelajar yang akan mendaftarkan diri untuk program ijazah pertama di IPTA dan IPTS untuk sesi 2020-2021. Selepas daripada program menyantuni bakal-bakal mahasiswa dan mahasiswi pada hari ini, saya juga insya-Allah selepas ini akan round ke semua IPTA dan IPTS untuk menjejaki semula anak-anak Dun Wakaf Mempelam ini untuk kita berjumpa dengan mereka di sana, melihat perkembangan pembelajaran mereka, di samping menemukan mereka dengan abang-abang dan kakak-kakak yang sedia ada di IPTA dan IPTS di sana untuk memudahkan lagi proses pembelajaran mereka di sanalah. Beliau berkata demikian kepada pihak media selepas majlis ramah mesra YB Dun Wakaf Mempelam bersama para pelajar ijazah pertama sesi 2020-2021 di Dewan Kamelia Paya Bunga Hotel Kuala Terengganu. Turut hadir Ketua Penyelia Institut Modal Insan Terengganu Sejahtera IMITS Wakaf Mempelam, Razali Abdul Ghani, kaki tangan daripada IMITS Wakaf Mempelam dan Pusat Khidmat Masyarakat DUM Wakaf Mempelam.